Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning. Okay, uh, selamat Hari Raya kepada semua. Okay, so hari ni mungkin ada yang perjalanan lah, nak balik ke college. Okay, so hari ni saya lebih pada nak bincang ni lah soalan merit ataupun yang soalan trial lah yang kita buat minggu sebelum raya hari tu. Okay, dan itu pun saya dah bagi dah balik kertas jawapan tu. Pastilah kamu dah ambil ke belum? Kalau belum ambil nanti ambil lah. Okay, so kita tengok first question ni. Okay, ni chapter 8 which is probability. Okay, so ni soalan yang straightforward lah sebab dia dah bagi most of the probability. So sini dia dah bagi given the probability of X is 3/5. Kemudian probability of X complement given Y, okay, 31/45. Dan probability of X intercept Y 2/25. So soalan dia adalah cari probability of Y. Okay, so untuk soalan ni kita kena guna maklumat yang dia bagilah. Okay, so sini yang kita ada adalah probability of X. Okay, probability conditional ni, complement dan juga intersection. So sebabkan kita nak cari probability of Y, so kena ambil daripada yang ada Y lah sini. Okay, so kita ada dua pilihan lah, sama ada nak ambil yang conditional ni ataupun yang intersection. Okay, let's say lah kamu nak guna yang intersection X intersect Y. Okay, so apa formula dia? Okay, formula dia yang paling utama yang inilah. Yang ini. Okay, yang ini. Yang ini kita boleh tukar je kalau sini union. Sini kat belakang ni kita minus dia punya intersection lah. Tapi kalau kita nak cari yang intersection, so tukarlah yang ini dia jadi union. Okay, so kalau kita guna formula intersection, okay, kita akan dapat probability of X plus probability of Y minus probability of X union Y. Okay, yang kita nak cari tu adalah probability of Y. Okay, ini yang kita nak cari ni. Okay, dan probability of X intercept Y ni dah ada nilai dia 2/25. Probability of X pun ada nilai dia 3/5. Okay, yang kita nak cari ni probability of Y. Cuma masalahnya kita tak ada formula untuk union. Okay, dan kita tak boleh carilah union dia daripada sini. Okay, so kita tak boleh guna formula ni untuk soalan ni. Jadi mungkin kita kena guna formula conditional. Okay, yang ini, yang probability of X complement given Y is equals to 31/45. Okay, so conditional, formula dia tak perlu pening-pening lah sebab dia dah bagi dah dalam senarai formula ni, conditional. Okay, sini probability of A given B adalah probability of A intersect B over probability of B. Kita ambil yang hujung ni. Bahagi tu adalah bahagi yang belakang ni. Okay, yang atas tu just dia punya intersection lah. Okay, so sini kalau kita apply formula tu, dia sama je. Ikutlah ada complement tak ada complement, dia akan jadi probability of, ini kita punya A. Okay, so A kita adalah X complement, okay, intersect Y over bahagi yang belakang tu which is probability of Y. Okay, so kita dah ada formula ni. Okay, dan kita tahu nilai untuk probability of X given Y ni 31/45. Tapi kita tak ada yang ini, probability of X complement intersect Y. Tapi yang kita ada adalah X intercept Y ada. Yang ini X intercept, X complement intercept Y. Okay, tapi ini pun ada formula dia kat atas kan. Kalau kamu tengok, kita guna yang ini lah. A complement intersect B. Okay, satu ada complement, satu lagi tak ada complement. So kita apply yang sama lah. So cara nak baca dia, kita tengoklah sini yang depan ni, probability of B ni dia adalah daripada yang tak ada complement tu. So kalau kita nak compare dengan kat sini, A kita tu Y lah. Okay, dan A kita tu X, B kita tu Y. So kat atas tu kita boleh
jadikan ikut formula atas tu, dia adalah probability of Y. Okay. Sini B kan, sebab dia pakai B. Okay, minus A intersect B. So, untuk kes kita ni, X intercept Y. Okay, over probability of Y. Okay, dan kita gantilah nilai yang kita ada. Yang kita ada adalah probability of X X complement given Y ni, which is 31 over 45. Okay, PY tu benda yang kita nak cari. Okay, minus, okay, intersection pun ada nilai dia. Intersection dia sama dengan, tadi intersection dia, 2 over 25. Okay, ini probability of Y. So, kalau kita tengok sini, kalau kita solve yang ni, kita boleh dapat probability of Y lah. So, soalan ni dia kan susah sangat pun. Just kita tahu formula apa yang kita akan guna lah. So, formula dia kebanyakan dah bagilah kat sini. Okay. Yang ini pun dulu tak bagi, sekarang dia dah bagi. So, tak ada masalah lah. Formula ni untuk kalau satu ada complement, satu tak ada complement. Tapi operasi dia intersection lah. Jangan hantar union pun pakai formula yang sama. So, ni formula untuk intersection. Tapi satu ada complement, satu tak ada. So, janganlah pening. Yang ini kalau contoh lah, dia A intersect B complement. Sebenarnya dia still benda yang sama lah. Sebab intersection ni, dia commutative, dia sama je. Dia sama juga dengan probability of B complement intersect A. So, dia akan apply yang sama lah. Cumanya, yang tak ada complement tu sekarang pada A. Okay. So, kita boleh manipulate lah formula-formula ni. So, formula ni janganlah mesti A, B. A dan B tu boleh adalah variable. Dia boleh berubah-ubah. Okay, so kita cuba simplify ni. So, kita pindahkan PY ni ke sebelah kanan. So, jadi 31 over 45 PY is equals to PY minus 25 over 2 over 25. Okay. So, kalau kita susun balik, kita akan dapat PY minus 31 over 45 PY is equals to 2 over 25. Okay, kemudian ni 1 tolak dengan 31 over 45 ni dia sama dengan apa ni? 14 14 over 45 PY equals to 2 over 25. So, kalau kita simplify benda ni, dia sama dengan PY is equals to 9 over 35. Okay. So, dia just manipulate formula je. Okay, so tu yang pertama. Okay, 3 markah je. Okay, yang kedua adalah find the probability of X union Y complement. Okay, union Y complement. Okay, so yang ni kamu janganlah guna formula ni sebab formula ni adalah untuk, okay, satu ada complement, satu tak ada complement. Tapi yang ni untuk intersection. So yang ni kita guna yang ni lah, yang universal ni. Ni yang union ni. Sebab ni adalah apply untuk semua situasi akan pakai formula yang sama je. Okay, kalau A union B adalah sama macam ni. Okay. Alright, so X union Y complement dia sama dengan probability of X. Saling sama je, cuma tukarlah. B tu jadi Y complement. Okay, plus probability of Y complement minus probability of X intercept Y complement. Okay. Kemudian Y complement ni sama juga dengan 1 minus probability of Y. Okay, ni adalah 1 minus probability of Y. Okay, dan untuk yang ini, yang belakang ni, X intercept Y complement. Yang ni kita guna formula tadi lah. Satu ada complement, satu tak ada complement.
dan dia punya operasi tu intersection. So dia minus. So untuk yang ini ambil yang tak ada complement, which is probability of X. Okay, minus dia punya intersection. Okay, tak muat tu. So ataupun saya tulis balik sini bagi nampak sikit. Probability of X union Y complement is equals to probability of X plus 1 minus probability of Y. Okay, minus. Okay, ni tak ada kurungan lah sebab dia the whole thing tu. Okay, minus probability of X minus probability of X intercept Y. Okay, semua nilai ni dah ada sebab kita dah cari sebelum ni. Okay, probability of X tu sama dengan 3/5. Okay, dan probability of Y pun kita dah cari tadi. Dia sama dengan 9/35. So, dia 1 minus 9/35. Okay, minus probability of X is 3/5. Okay, dan intersection pun ada 2/25. So masuk je semua nilai ni dalam calculator. Semua akan dapat nilai dia adalah 144/175. Okay. So soalan ni dia straightforward sebab dia dah bagi the probability directly. So kita just kena apply dia punya formula correctly lah. Okay. Dia kan susah sangat pun. Alright, so itu number 1. Okay, number 2 ini chapter 9. Ini soalan discrete random variable. Okay, so soalan dia yang pertama dia bagi ni adalah PDF probability distribution table. Okay, for discrete. Ni discrete random variable. Okay, so kalau discrete buat secara discrete lah. Okay, so yang mana dalam ni dia ada unknown dia ada alpha dan beta. So kita nak cari nilai ni. Okay, so dia bagi EX is 0.1. So find the value of alpha and beta. Okay, so soalan ni banyak lah kalau kamu dah jawab set exam tu. Sepatutnya dah tahu dah macam mana nak jawab soalan ni. Okay, so yang pertama kita akan guna yang inilah the summation of all probability is equals to 1. So maksudnya kalau kita tambah semua ni. Okay, maksudnya probability tu 0.1 plus alpha plus 0.2 plus 0.2 plus beta. The answer should be equals to 1. Okay, yang ini pun kita boleh simplify dulu. So kita akan dapat alpha plus beta. So dah tambah semua ni dia sama dengan 0.5. So bawa ke sebelah kanan. So 1 minus 0.5, 0.5. So ini adalah first equation. Okay, so kita still tak cukup maklumat lah untuk solve sebab ada 2 unknown. So at least we need 2 equation. Okay, so second equation datangnya daripada ni lah. Daripada dia punya expected value of X. Okay, 0.1 tu. Okay, so macam mana kira dia punya expected value? Dia adalah summation of X times its probability. Okay, dia sama dengan 0.1. Okay, so dia just darab je lah. X ambil nilai atas ni, negative 2 darab dengan 0.1. Okay, yang pertama negative 2. Okay, negative 2 times 0.1 plus. So yang kedua tu adalah 1. Negative 1 times alpha. Okay, plus the second value is 0 times 0.2. Okay, yang keempat 1 times 0.1. Sorry, 0.2. Dan last kali 2 times beta. Okay, dan jawapan dia mesti equals to 0.1. Benda kita boleh simplify lah benda ni. Okay, so kita simplify. Yang ni dia akan jadi ni negative 0.2 minus alpha. Ni 0. Okay, plus 0.2. Okay, plus 2 beta is equals to 0.1. So 0.2 dengan negative 0.2 ni dia akan cancel lah.
So yang tinggal adalah 2 beta minus alpha is equals to 0.1. Yang ini second equation. Okay, so kita boleh solve these two equations simultaneously to find value of beta dan juga alpha. Okay, so it depend lah nak guna kaedah substitution boleh, nak guna kaedah elimination pun boleh. So sini okay, kalau nak guna elimination boleh sebab sini ada alpha, sini ada negative alpha. So kalau kita tambah dua-dua equation ni, so dia akan cancel alpha tu lah. So kita ambil first equation plus second equation. So first equation tadi adalah alpha plus beta equals to 0.5. Okay, second equation negative alpha plus 2 beta equals to 0.1. So kita tambah je dua-dua equation ni. So alpha plus negative alpha jadi 0. Beta plus 2 beta jadi 3 beta. Okay, so sini tambah jadi 0.6. So beta is equals to 0.2. Okay, so dah dapat beta boleh cari. Alpha kita substitute je lah balik. Okay, substitute beta equals to 0.2 ni masuk ke dalam first ataupun second equation. So let's say kita masukkan dalam first equation. Okay, so alpha plus beta which is 0.2 is equals to 0.5. So alpha equals to 0.3. Okay, so dapatlah nilai. Okay, alpha dan beta. So alpha 0.3, beta 0.2. So itu soalan pertama. Okay, B. Calculate the variance of X. Okay, so variance formula dia adalah E X square minus EX square. Okay, so EX ni dah ada, dia sama dengan 0.1. So kita perlukan EX lah. Okay, EX square. Okay, EX square kena kira lah. Okay, ni adalah summation of X square times its probability. Okay, so yang ni kita just darab je lah. So negative 2 squared times 0.1. Okay, plus negative 1 squared times. Okay, ganti balik lah. Alpha tadi sama dengan 0.3. So 0 times. Sebabkan ni 0. Jadi korang nak darab boleh. Tak darab pun tak ada masalah. Ini 0 times 0.2 still 0. Kemudian 1 squared times 0.2 and lastly 2 squared times 0.2. So kalau kita kira ni sama dengan 1.7. Okay, so masukkanlah dalam formula. So variance X is equals to EX squared which is 1.7 minus. Okay, then EX is 0.1 squared. So ni tekan calculator, dia sama dengan 1.69. Okay. So ni sebab ada yang buat dia tolak 0.1 Dia ada square tu. Tak pastilah, mungkin dia congak So kalau boleh guna calculator, gunalah calculator kan untuk dapatkan jawapan yang accurate. Okay, so tu yang kedua. Okay, so yang ketiga is to find the cumulative distribution function of X. So dia dah suruh tukarlah daripada PDF jadi CDF. Okay, so ni mudah dia, kita guna table tadi lah. Table tadi yang ini. So alpha ni kita dah dapat tadi, dia sama dengan 0.3. Yang ini sama dengan 0.2. Okay, so cumulative fx, kita just tambah je dia punya probability tu. Dia start daripada yang paling tepi ni lah. So ni 0.1. Lepas tu plus the next probability jadi 0.4. Okay, plus the next probability jadi 0.6. Okay, plus 0.2 jadi 0.8. Okay, dan last kali mesti 1. Okay, so ni adalah dia punya CDF tapi dalam bentuk table. Yang dia nak tu dalam bentuk function bentuk function dia mestilah dalam bentuk piecewise function. Okay, so fx untuk kumulatif.
So kita masukkanlah nilai-nilai dia. Okay, cuma sini dia tak ada start from 0 lah. So kita tambah dulu daripada 0. Okay, kemudian 0.1. Okay, 0.4. 0.6. 0.8 dan last kali 1. Okay, so yang pertama ni, kalau kita tengok dekat kita punya table tadi, 0.1 ni untuk X dia negative 2. Okay, jadi maksudnya dia adalah untuk okay, equal tu pada negative 2 lah. Negative 2 ni kena ada equal. Okay, dan di sebelum the next value which is negative 1. Okay, so equal tu hanya pada negative 2. Okay, sebab next tu adalah untuk negative 1. Negative 1 ni untuk di sini. Okay, so dan dia sebelum 0. Yang ini untuk 0. Okay, to the next value which is 1. Ada equal. Kemudian from 1 to 2. Okay, dan yang ini untuk 2. So equal dia pada 2 lah. Okay, tapi ini kita buat suasana lah. So dia X greater and equals to 2. Okay, dan last kali ni adalah untuk X. So di atas kali ni adalah untuk X less than 2. Okay, so ni adalah dia punya CDF. Okay, so ni soalan nombor 2 Okay, so number 3. Yang ini pasal Poisson distribution Okay, so the number of batteries sold at a service center in any particular day follow a Poisson distribution with mean lambda. Okay, if the probability of selling exactly 4 battery divided by the probability of selling exactly 2 battery is 225 over 12, show that lambda is equals to 15. Ini soalan show Okay, so X ni adalah number of battery sold. Okay. Okay, dan di sini dia tak bagi lambda tu lah. Lambda tu benda yang unknown yang kita kena cari. Okay, tapi dia punya mean tu lambda lah. Okay. Alright, so maklumat yang dia bagi sini adalah the probability. Probability tu maksudnya P lah. Probability of X. Sini dia kata exactly 4. Maksudnya equals to 4. Okay. Divided. Maksudnya bahagi. Okay, ataupun per lah. Bahagi ni divide by. The second information is probability of selling exactly 2. Maksudnya probability of X equals to 4 divide probability of X equals to 2. Okay, sama dengan 225 over 12. So ni maksud maklumat tu soalan ni ramai yang tak jawab Okay, so yang ni sebabkan dia equal. So equal kita boleh guna formula lah. Okay, formula untuk cari lambda tu. Okay, so formula dia adalah e to the power of negative k. Saya baliklah formula dia. Kat atas pun ada dia bagi. Okay, dalam standard formula tu untuk Poisson. Ni probability of X equals to X adalah e to the power, e power negative lambda. Lambda power X over X factorial. Okay, so formula dah bagi. Kita just guna je. Okay, so yang atas ni adalah e to the power of negative lambda. So yang ni tak ada lah sebab kita tak tahu Itu benda kita nak cari. Kemudian lambda to the power of 4 over 4 factorial. Ini untuk probability of X equals to 4. Itu yang atas lah. Okay, yang bawah dia adalah e negative lambda. Lambda to the power of 2 over 2 factorial. Equals to 2, 2, 5, okay, 1, 2. Okay, so kalau kita tengok sini. Okay, mungkin pening sikit lah sebab dia pecahan bahagi pecahan. Okay, tapi kalau kamu bahagi tu maksudnya kamu boleh terbalikkan je lah. Darab dan terbalikkan fraction yang di bawah ni. Okay, dan kamu akan nampak lah benda ni dia akan cancel So e to the power negative lambda tu hilang. Okay, dan dia tinggal lambda to the power of 4 over 4 factorial. Dan 4 factorial ni pun kamu boleh kira je sendiri.
4 factorial ni sama dengan 2 darab 3 darab 4. 6 darab 4, 24. Ni 24. Okay, bahagi tu jadi darab. Lepas tu, yang bawah ni kita terbalikkan. Okay, 2 factorial ni 2. Ni lambda squared is equals to 225 over 12. So, ni boleh cancel. So, jadi lambda squared. Ni pun boleh simplify 1 over 12. So, kalau kita pindahkan ke sana. Okay, 12 ni kalau bahagi ke kanan. So, kita dapat lambda squared equals to 12 times 225 over 12. So, cancel 12 ni. So, lambda squared sama dengan 225. So, lambda is equals to square root 225 which is 15. Jadi, shown. Okay, so soalan ni sebenarnya simple je. Okay, cuma mungkin ramai yang tak faham lah apa yang dimaksudkan dengan maklumat pada bahagian A ni. Okay, so into A, B on a particular day, calculate the probability that the service center sell between 5 and 14 batteries. Okay, so between ni maksudnya dia tak ada equal lah. Okay, so kita dah tahu lambda tu sama dengan 15. Okay, so B, kita nak cari probability of X. Okay, in between ni dia tak ada equal So 5 and 14 tu. Okay, so untuk cari nilai ni dalam table, dia mestilah ambil case greater and equal. So kalau tak faham macam mana nak buat tu, boleh guna kaedah kotak-kotak ni. Okay, dan kita tak perlu post narai semua lah sampai 15 tu. Okay, so kita ambil yang terlibat je. So kita ada 5. Lepas tu kita ada 14. Okay, so in between ni maksudnya dia nilai tak termasuk 5 dengan 14 ni. Cuma dia ada in between tu lah. Maksudnya start daripada 6, 7 sampailah 13. So yang include ni 6, 7 sampai 13. Cumanya dalam table dia cuma ada case greater and equal. So kita boleh ambil daripada 6 ni ke kanan. Yang ini adalah probability of X greater and equals to 6. Okay, tapi ni dah sampai infinity. Okay, tapi kita nak setakat 13 je. So maksudnya kita kena tolak lah start daripada 14 tu ke infinity. Ni adalah probability of X greater and equals to 14. So benda ni dia equivalent dengan probability of X greater and equals to 6 minus probability of X greater and equals to 14. Okay. So kalau kamu faham yang ni, tak hafal formula pun tak ada masalah. Sebab kita boleh figure out the equivalent dengan apa just by using this method. Okay, kemudian kita carilah daripada table. Okay, lambda 15 RD6. So sini sama dengan 0.9972. Okay, minus greater than 14 ni sama dengan 0.36. 0.3604. So equals to 0.360. Saya tulis ni. Jawapan. Okay, ni sama dengan 0.6368. So jawapan dia 0.3604. Okay, so ini B. Kemudian C. Okay, given that in the particulars, given the probability of a selling less than K batteries on any particular day is 0.9172, find the value of K. So ni dia bagi probability, kita cari nilai K. Dan sini dia less than. Less than ni maksudnya tak ada equal lah. Okay, so maksudnya dia bagi probability of X less than K is equals to 0.9172. Okay, so kalau nak cari daripada table, kita kenalah cari case greater than. So ni kalau tak ingat formula pun, boleh guna kaedah tadi tu, yang kotak tu.
Okay, so kita nak ni K. Okay, dan dia adalah less than. Less than ni maksudnya ke sebelah kiri ni lah. Okay. Okay, so maksudnya kalau lorek ni daripada 0 okay, ke sebelah kiri. Dan nilai dia semuanya adalah 0.9172. Okay, tapi dalam table dia cuma ada case greater than. Okay. Sorry. Silap dah. Okay, sini dia tak termasuk K sebab dia less than. Less than tak termasuk K. Okay, maksudnya dia termasuk sebelum K tu lah, which is K minus 1 . Okay. So dia tak termasuk K, dia masuk sebelum K. Okay. Right, so apa yang kita boleh buat, kita boleh ambil keseluruhan. Okay, keseluruhannya adalah 1. Okay, minus yang ini. Yang ke sebelah kanan ni. Ini adalah probability of X greater and equals to K. Okay, so maksudnya probability of X less than K ni dia equivalent dengan 1 minus probability of X greater and equals to K is equals to 0.9172. So kalau balik, probability of X greater and equals to K is equals to 0.0828. Okay. Tu saya kira ni. Okay, kemudian kita carilah daripada table nilai ni. Okay, 0.828. Betul lah ni. So baru kita cari daripada table, cari lambda 15. Okay, dan kita tengoklah yang sepadan dengan nilai ni. Okay, so bila kamu cari, dia sama dengan probability of X greater and equals to 21 is equals to 0.0828. So maksudnya K equals to 21. Okay, so ni first part soalan yang pertama. Part A, section A. 3 soalan yang pertama tu lah, 25 markah. Okay, so soalan ni dia sebenarnya dia straightforward lah. Dia taklah directly banyak yang problem solving Walaupun ada problem solving tapi still the simple one lah. Okay, so kita tengok section B pula. Section B ada 7 soalan. Okay, 75 marks. Okay, so yang pertama ni adalah soalan chapter 3 untuk numerical method. Okay, so ni adalah soalan Newton-Raphson. Kita bagi tahu lah situ Newton-Raphson. Okay. Okay, solve the equation EX minus X minus 2 equals to 0 correct to 4 decimal place by taking X1 equals to 1 as first approximation. So soalan ni pun mudah je, straightforward. Dia dah bagi equation tu. Okay, so equation dia adalah EX minus X minus 2 equals to 0. Okay, so yang ini akan jadi kita punya Fx. Okay, sebab kita dah equals to 0. Okay, so kalau belum equals to 0, kena susun dululah biar jadi equals to 0. So ni kita punya Fx. Okay, so untuk so Fx is EX minus X minus 2. Kemudian kita kena differentiate yang ini. Okay, dia sama dengan ni pun ramai yang pastilah mungkin tak study langsung. Dah lupa dah saya lepas. Okay. So EX differentiate samalah, EX tak berubah. Okay, ada yang pergi jadi ln pula. Okay, tak EX ni benda yang tak berubah. Kalau differentiate EX, integrate pun still EX. Okay, dan untuk negative X, kalau differentiate dia sama dengan 1 so jadi minus 1. Okay, differentiate constant 0.
Okey, kemudian kita masukkan dalam formula. So, formula neutral ni adalah xn plus 1 equals to xn minus, okay, atas ni fx. So, dia e xn, xn minus 2. Bawah ni e xn minus 1. Okay, so ni kita punya formula Newton-Raphson dan kita nak iterate start from x1. Pakailah nilai yang dia bagi tu. Dia nak start daripada 1. Okay, so kamu pun masukkanlah yang pertama ni. Okay, kalau kita ganti x1 ke dalam formula ni, kita akan dapat x2. So 1 minus e to the power of 1 minus 1 minus 2 over e to the power of 1 minus 1. So ni masuklah dalam calculator pakai yang calculate answer tu. Okay, so yang pertama ni adalah 1.1395. Okay, so kita bagi sini 1, 2, 3, 4, 5 decimal place. Ni kita bagi 5 decimal place. Sebab jawapan akhir dia nak in 4 decimal places. Okay, so jalan kerja mesti lebih daripada final answer. Okay, so ni adalah x2. Kemudian nak dapatkan x3, kita ganti x2 ke dalam formula Newton-Raphson. So tunjuklah kamu buat gantian ni. Okay, tekan calculator. So second value ni kita akan dapat 1.14642. Okay, so tunjuk masuk dalam formula ni, kena tunjuk at least 2 kali. So ni cukup dah lah. Okay, dah tunjuk dah masuk dalam formula. So untuk yang x4 dah tak perlu tunjuk. Kita just tulis sahaja dia punya nilai ataupun jawapan dia lah. So ni kalau kamu masuk untuk iterate untuk kali yang keempat, kita akan dapat dia sama dengan 1.14619. Okay, so sini kita masih nampak lah nilai dia tu masih berubah. Kita buat sekali lagi. So kita dapat 1.14619. So sekarang dia dah stop changing kan. Nilai dia dah sama. So kita boleh stop. Tapi jangan stop macam ni je. Kita kena buat conclusion dia. So kita buatlah x is approximately 1.1462. Jawapan mesti ada dalam 4 decimal place. Seperti yang dia minta. Dia minta 4 bagi 4. Dia minta 5 bagi 5. Ni dia minta 4 decimal place. Jangan main berhenti je sebab ramai yang dia buat iteration ni tapi dia tak buat conclusion. Okay, so kena buatlah conclusion dia apa. X tu sama dengan berapa. Okay, kalau tak dapat markah lah Okay, so itu soalan nombor 1. Soalan nombor 1 untuk section B ni tak sepatutnya tak jawab lah Okay, sebab tu macam markah free lah. Okay, boleh dapat dengan mudah. Okay, number 2 soalan conic section chapter 4. Ini soalan ellipse. Okay, so an ellipse passes through 3 points. 0.01, 1, -1, 2, 1. Find the equation of ellipse in the standard form, hence state the center and vertices of the ellipse. Sekejap Okay. So ni soalan nak cari
equation. Okay, so dia bagi situasi dia masuk, dia ellipse. Ni ellipse. Tapi dia lalu dekat 3 points. Okay, tak tahulah kedudukan dia macam mana tu. So yang pertama dia dekat 1, 0, 1, 1, negative 1 dan satu lagi 2, 1. Ni just gambaran lah. Tak tahulah kedudukan betul tak macam tu. Cuma kita nak dapatkan dia punya gambaran lah. Okay, so dia dah bagi dah. Equation dia macam ni. Ax squared plus y squared plus bx plus cy plus 1 equals to 0. Okay, so maksudnya kalau kita nak lengkapkan ni, kita kena cari nilai A, B dan juga C lah. Okay, so macam mana nak dapatkan nilai A, B dan C tu? Kita gantilah ketiga-tiga point ni masuk ke dalam equation tu. Okay, so yang pertama kita masukkan point yang pertama for the first point, 0, 1. Okay. So 0, 1 ni maksudnya x equals to 0, y equals to 1. So dia A 0 squared plus y which is 1 squared, b times x which is 0, c times y which is 1 plus 1 equals to 0. Okay, so ni kalau kita simplify kita akan dapat ni jadi 0. Okay, 1, b pun 0. Okay, C plus 1 equals to 0. So sini dia tinggal C je. So maksudnya kita directly boleh dapatkan nilai C. So C is equals to negative 2. Settle satu kan. Okay, ni baru first point. Kita masukkan second point pula. Okay, second point dekat 1, negative 1. Okay, so A 1 squared negative 1 squared B times 1 plus C. Okay, C kita dah ada nilai dia. So kamu ganti je lah nilai yang kita dapat tadi. C sama dengan negative 2. Okay, times Y dia tadi 1. Negative 1. Plus 1 equals to 0. So sini jadi A plus 1 plus B plus 2 plus 1 equals to 0. Ataupun kalau simplify A plus B equals to negative 4. Okay, so ni tak boleh solve lah untuk A dan B. Kita kena masukkan second point, third point. Okay, 2, 1. Okay, so A 2 squared plus 1 squared plus B times 2 plus C which is negative 2. Okay, times 1 plus 1 equals to 0. Okay, so sini dia akan jadi 4A plus 1 plus 2B minus 2 plus 1 equals to 0. So sini dah nampak lah 1 plus 1 jadi 2 dan negative 2 ni dia akan cancel semua. Okay, so sini sama dengan 4A. Okay, 4A plus 2B equals to 0. Ataupun kalau nak kecil dia sama dengan 2A plus B equals to 0. So sini kita ada dua equation. So kita boleh solve simultaneously lah untuk cari A dan B. Okay, so ni kita boleh guna kaedah elimination ataupun boleh juga nak guna kaedah substitution. So let's say lah saya guna substitution, kita ambil daripada 1. So balik, so A is equals to negative 4 minus B. Okay, dan substitute benda ni masuk ke dalam equation 2. Okay, so 2A is negative 4 minus B plus 2B is equals to 0. Sorry, mana ada dah. B je. Bukan 2B. B. Okay, so sini jadi negative 8 minus 2B plus B equals to
0. So sini dia jadi negative B is equals to 8. So B equals to negative 8. Okay, so dapat nilai B, boleh cari nilai A. So A is equals to negative 4 minus B. So B negative 8. Okay, so sini di plus. So A is equals to 4. Okay, so dapatlah semua nilai. A 4, B negative 8, C negative 2. So kita ganti balik semua nilai tu ke dalam equation tadi. So dia 4x squared plus y squared minus 8x minus 2y plus 1 equals to 0. Okay, so ni adalah general equation bagi ellipse. Soalan dia nak standard equation. Okay, kalau kita baca tu dia nak find the equation of the ellipse in the standard form. Okay, so kita kena tukar biar dia jadi standard form. Okay, so standard form dia kamu buatlah completing the square tu. Okay, so ni saya cepat je, dia akan jadi okay, jadi 4x minus 1 squared plus y minus 1 squared equals to 4. Dan kita kena jadikan sebelah kanan ni equals to 1. So kita bahagi semua ni dengan 4. So dia akan jadi x minus 1 squared over 1. Okay, biarlah ada 1 bawah tu. Yang ni y minus 2 over 4 equals to 1. So ni dia punya standard equation of the ellipse. Okay, kemudian soalan ni juga minta untuk kita cari center dan juga center apa center and vertices. Okay, so yang ini adalah okay, center dia. Okay, kalau kita compare lah dengan dia punya standard form x minus h squared over a squared plus y minus k squared over b squared equals to 1. Okay, so kita boleh compare. So h is 1, k is 1. Okay, dan dia punya center adalah hk. So center dia 1, 1 lah. Okay, so tu yang pertama. Yang kedua adalah dia punya vertices. So yang ini dia bentuk yang vertical sebab B is greater than A. Sebab A squared dia 1, B squared dia 4. Jadi maksudnya A 1, B dia 2. So B is greater than A, jadi maksudnya dia bentuk yang vertical. Okay, so kalau vertical, dia punya vertices dia adalah H, K plus minus B. Okay. So kita gantilah sini dia punya nilai. H tadi 1. Okay, K pun 1. Plus minus B. B dia sama dengan 2. Okay, so sini ada dua nilai lah. Yang pertamanya adalah untuk V1 dia adalah 1, negative 1. Dan second vertex is 1, 3. Okay, so dia ada 2 vertices. Okay, cumanya kamu kena tahulah dia plus minus tu dekat mana sini disebabkan dia bentuk yang vertical, jadi kena plus minus tu pada y coordinate. Okay, so benda ni kena hafal sebab dalam formula ni dia tak dia bagi, cumanya dia tak ada perincian lah. Okay, formula ni siapa punya tapi dia tak ada formula dia tak ada formula vertex. Okay, dia ada formula focus, foci so formula vertex tu kena hafal lah. Okay, so itu number 2. Okay, number 3 soalan circle.
Okay, find the equation of the circle, okay, which passes through 3 points. Ni pun soalan standard dalam nota kuliah pun memang dah ada bincang dah. Okay, cara nak cari equation of circle when given 3 points. Ni soalan dia lah. Exactly the same question. Cuma dia tukar je point tu. So 3 points yang kita ada ni A, B, C tu lah. Okay, so A, 0, 1, B, 3, negative 2, C, negative 4, negative 1, negative 4. Okay, so ada 3 point ni kita akan ganti. Each point ni masuk ke dalam dia punya general equation tu lah. Lebih kurang macam tadi juga. Okay, so for the first point, 0, 1. Kita ganti je lah sebab kita punya matlamat kita nak cari nilai G, F dan juga C. Okay, sebab kita nak ganti dalam sini lah. G, F, C tu. So kalau dapat nilai G, F, C, bolehlah jadi kita form dia punya equation of the circle. Okay, so yang pertama kita ganti point 1, 0. Cuma ni saya cepatkan lah proses kita ganti tu. Bila nak ganti pun tak masalah lah. Dia 0 squared plus 1 squared plus 2G times 0 plus 2F times 1. Okay, plus C equals to 0. So ni 0, ni pun 0. So dia 1 plus 2F plus C equals to 0. Ataupun kita biarlah, biar nombor tu ke sebelah kanan. So dia minus 1. Okay, yang ni first equation. Okay, point yang kedua 3 negative 2. Okay, so ni pun saya cepatkan lah. Kalau kamu ganti, kita akan dapat 6G minus 4F plus C equals to negative 13. Second equation. Dan untuk the third point, which is negative 1, negative 4. So kalau kamu ganti, kita akan dapat the third equation. Dia sama dengan negative 2G negative 8F plus C equals to negative 17. Okay, so kita ada 3 equation untuk dapatkan G, F dan C. Okay, so kalau kamu rujuk nota ataupun untuk kuliah ataupun yang kita telah bincang sebelum ni, mungkin nampak complicated lah sebab dia ada 3 unknown, 3 equation. Okay, mungkin ada yang sampai nak guna apa, matrix linear equation pun boleh, tak masalah. Okay, tapi sebenarnya kalau kamu tengok, sebenarnya equation ni mudah je kita nak simplify sebab kat belakang ni semuanya ada plus C. Okay, so that means kita boleh eliminate C dulu lah. Kita hilangkan C dulu. So kita boleh ambil, contohnya yang pertama ni kita boleh ambil second equation minus first equation. So second equation tadi 6G minus 4F plus C equals to negative 13 minus dengan first equation. First equation tadi 2F plus C equals to negative 1. So tolaklah ke bawah. So 6G minus, ni tak ada maksudnya 0 lah. So 6G negative 4F minus 2F, 6F is equals to, okay, C minus C 0, hilang C. So negative 13 minus jadi plus lah. So dia negative 13 plus 1 jadi negative 12. So ni kita akan dapat fourth equation. Ataupun kalau nak simplify pun boleh sebab ni 6 dengan 12 ni semuanya factor 6. So kita boleh bahagi dengan 6. So G minus F equals to negative 2. Dapat equation keempat. Kemudian boleh ambil 3 minus 2. Equation 3 minus equation 2. Okay, negative 2G minus 8F plus C equals to negative 17. Tolak dengan second equation 6G minus 4F plus C equals to negative 13.
Okay, so ni kalau tolak, yang pertama ni sama dengan negative 8G. Yang ini jadi negative 4F. Okay, C minus C 0. Negative 17 minus negative 13. So jadi plus 13. So sini jadi negative 4. So ni pun boleh perkecil. Dia sama dengan 2G plus F equals to 1. Okay, kita bahagi negatif 4. Kita dapat fifth equation. Okay, so equation keempat dan kelima ni dia tinggal G dan F sahaja. So kita boleh simplify lah. So let's say lah saya ambil daripada 4. Okay. So G is equals to F minus 2. Yang ini kita substitute masuk ke dalam 5. So dia jadi 2G tu sama dengan F minus 2 plus F equals to 1. So 2F minus 4 plus F equals to 1. So 3F equals to 5. So F equals to 5 over 3. Okay, so dapat F boleh cari G. Okay, G sama dengan F minus 2. So F kita dah ada nilai kita dapat tadi. F sama dengan 5 over 3 minus 2. So ni sama dengan negative 1 over 3. Okay, so dah dapat G dan F. Bolehlah cari C. Okay, tapi C ni mudah dia kita cari daripada first equation lah. Sebab first equation ni dia ada F, dia tak ada G. So kita ganti je dalam tu. So C kalau kamu ganti nilai F tu dia sama dengan, okay, so C sama dengan negative 1 minus 2F. F is 5 over 3. So C sama dengan negative 13 over 3. Okay. So kita dapat nilai G, F dan C. So kita boleh substitute balik lah masuk ke dalam equation of the circle tu. Okay, so dia sama dengan x squared plus y squared plus 2gx. 2g, g tadi sama dengan apa dapat g tadi? G negative 1 over 3. Okay, plus 2fy. F is 5 over 3. Y plus c sama dengan negative 13 over 3. Okay, ataupun kalau tak nak ada over 3 ni, kita boleh darab semua dengan 3 lah. So dia 3x squared plus 3y squared minus 2x plus 10y minus 13 equals to 0. Ataupun kalau tak nak darab dengan 3 pun, dia still sama lah. Dia x squared plus y squared minus 2 over 3x plus 10 over 3y minus 13 over 3 equals to 0. Okay, so ni adalah dia punya general equation for the circle. Okay, kemudian disuruh cari center dan radius. So senang je ni sebab center dia adalah negative G, negative F. So kita dah dapat dah tadi. So negative G is 1 over 3. Dan negative F is negative 5 over 3. So ni dia punya center. Dan nak cari radius, guna formula je lah. Okay, dia square root G squared plus F squared minus C. So dia square root. Okay, G squared adalah negative 1 over 3 squared. 5 over 3 squared. Okay, minus C. So jadi plus 13 over 3. Tekan je kalkulator ni sama dengan square root 65 over 3. Okay, so tu yang pertama. Okay, banyak part soalan ni.
Okay, so soalan seterusnya adalah find the point of intersection of the circle with the y-axis. Okay. So ni lebih kurang macam nak cari intersection between a circle dengan line lah. Cuma line dia tu adalah y-axis. Maksudnya circle kita ni dia akan pintas paksi y. Okay, so nak pintas paksi y ni senang je sebab kita tahu bila dia pintas paksi y ni maksudnya dia punya x tu is equals to 0. So kamu just ganti je lah. Okay, x equals to 0 masuk ke dalam equation of circle tadi. Okay, so boleh kita ganti. Sorry yang tak muat dah ni. So kalau kamu ganti dia 3 times 0 squared plus 3y squared minus 2x 0. Okay, 10y minus 13 equals to 0. So kita akan dapat 3y squared 10y minus 13 equals to 0. Okay, dan kalau kita simplify dia sama dengan y is equals to 1. Ni tekan calculator je sebab calculator boleh solve kuadratik kan. So kita dapat y equals to 1 dan y equals to 13 over 3. Negative 13 over 3. Okay, so ni adalah y coordinate bagi kita punya intersection. Ataupun sinilah dia punya y intercept ni. Okay, so sini satu dekat 1, satu dekat negative 3 over 13. Dan dia punya x coordinate dia 0. So maksudnya dia ada dua lah. Okay, 0, 1. Ataupun satu lagi point 0, negative 13 over 3. Untuk intersection point between the circle dan juga y axis. Okay. Alright, so saya teruskan sebab ni saya dah rakam. Jadi kalau tak dapat follow pun nanti kamu boleh tengok balik lah macam mana kita nak jawab soalan ni. Okay, so number 4 soalan vektor. Yang ni ramai yang tak jawab lah Pastilah kenapa tak jawab. Mungkin sebab tak suka vektor lah kan. Okay, so dia bagi two lines, okay, line L1 and L2, okay, passes through the point R dan S, okay, in the direction of dua tu lah, okay, two vector tu. Okay, so kita ada dua line line L1 dan juga line L2. Cuma dia tak bagi directly what is the equation lah. Tapi based on the information kat sini, sebab untuk nak hasilkan equation line, okay, kita kena ada dua benda lah. Kita kena ada A dan juga V. Okay, A ni apa? A ni adalah point on the line. Okay, dan V ni adalah vector yang parallel dengan line ataupun direction of the line tu. So sini sebenarnya dia dah bagi dah. Inilah A untuk line L1. Yang ini adalah A untuk line L2. Okay, dan yang ini adalah V untuk line L1. Yang ini adalah V untuk line L2. So sebenarnya dia tak ada masalah pun nak jawab soalan yang pertama ni. Sebab dia kita state the equation for the line L1 and L2 in the vector form. Vector form yang inilah yang R equals to A plus TV tu. Okay, semua dah ada. Dia just kita ganti balik je. Okay. Right, so line L1. Okay, dia adalah R is equals to A. A tu adalah point tu Okay, so point dia adalah 2, 4, negative 3. So dia 2I okay, plus 4J minus 3K plus TV. V dia adalah 2I minus 3J plus 4K. Just ganti masuk je. Okay, benda dah bagi dah. Tinggal nak ganti je. Okay, dan L2
R equals to A dia adalah point yang dia bagi tu lah, which is point dia 8 negative 5 9. So dia 8i minus 5j plus 9k ni untuk A plus T. So sini kita boleh tukar lah sebab T dah guna, so kita guna variable lain, contohnya lambda. Okay, ataupun nak kekal T pun boleh juga, cuma takut nanti keliru lah bila kita nak solve tu, takut keliru. So kita tukar lah T ni jadi lambda. Okay, darab V dia adalah I minus 2j plus 3k. Okay, so untuk vektor pastikan untuk I, J, K komponen tu bawah tu kena ada line lah. Tu menunjukkan dia adalah vektor Jangan tulis I, J, K je tak ada line kat bawah tu. Okay, so tu soalan yang pertama. State the vector equation for the line L1 and L2. Hence, calculate the acute angle between line L1 and L2. Okay, so untuk yang ni maksudnya dia nak suruh cari angle between two line lah. Okay, so angle between two lines kita akan guna dia punya V So formula dia adalah cos theta is equals to V1 dot V2 over magnitude of V1 times magnitude of V2. Okay, so V ni adalah yang belakang ni lah. Ni V. Ni V1. Yang ini V2. Jangan guna A pula So untuk cari angle ni kita akan guna V dia. Okay, so V1 dot V2 kita just dot product lah. So dia 2 times 1 plus negative 3 times negative 2 plus 4 times 3. Okay, so ni untuk yang V1 dot V2. Kemudian magnitude adalah square root of all component tu kita square kan. And then we take the summation. So dia 2 squared plus 3 squared plus 4 squared untuk V1. Okay, dan V2 1 squared plus 2 squared plus 3 squared. Okay, so ni sama dengan, atas tu sama dengan 20, bawah ni sama dengan square root 29, yang ini square root 14. Okay, so theta sama dengan arc cos this value lah, 20 over square root 29 square root 14. So ni tekan kalkulator, kita akan dapat dia punya angle tu sama dengan 6.98 degree. Okay, so mudah je untuk cari angle ni. Sebab formula of angle between two apa-apalah. Sebenarnya dia kena ada two vector tu lah. Okay, kalau kamu ingat formula between two angle, angle between two vector, dia kena guna vector, dua vector tu. Okay, so formula dia sama je, cuma beza dia adalah vector apa yang kita nak guna untuk nak kira tu Okay, so kalau between two lines, guna dia punya V lah. Kalau between two planes, guna dia punya N. Okay, kalau between two lines, between line and plane, line ambil dia punya V, plane tu ambil dia punya N. Okay, cumanya untuk between lines and plane ni kita kena tolak 90. Okay, so yang ni bahagian A. Kalau tengok soalan ni banyak markah 5, 5, 4, 14 markah. So kalau tak jawab soalan vektor ni hilang lah 14 markah. Okay, B. Find the equation of the plane. Okay, find the equation of plane. The line L1 and the point. Okay, soalan ni silap sikit sebab dia tak mention apa yang dia masukkan
line L1 ni, apa dia punya situasi dia So sini sebenarnya dia adalah parallel Okay, parallel to line L1 dan dia passes through the point 7, negative 3, 5. Okay, so untuk soalan ni kalau mau tak jawab pun saya bagi markah percuma lah Kalau cuba jawab lah. Kalau tak jawab langsung tu tak dapat markah lah sini. Okay, sebab dia tertinggal perkataan parallel tu. Tapi kita bincang juga. Okay, so maksudnya situasi dia adalah kita ada plane. Okay, atas plane ni ada satu point. Okay, point dia bagi tu lah. Apa tadi? 7, negative 3, 5. Okay, dan dia plane yang kita nak cari ni dia parallel dengan satu line. Ataupun nak mudah faham dia line tu duduk atas plane ni lah. Dia line L1 ni. Okay. Okay, so untuk hasilkan equation plane, kita kena ada dua benda. Yang pertama kena ada A dan yang kedua kena ada, yang pertama kena ada A, yang kedua kena ada N. Yang mana N ni adalah vektor yang perpendicular dengan plane. Okay, so A tak ada masalah sebab dia dah bagi dah point on the plane tu. Ada 7, yang ni lah. 7, negative 3, 5 ni. Ini akan jadi kita punya A. Masalahnya sekarang kita tak ada N. Okay, yang vektor yang perpendicular ni tak ada. Okay, so ini kita kena carilah. Okay, macam mana nak dapat? Okay, daripada line ni, kita akan ada dua maklumat. Kita ada yang pertama, kita tahu point on the line. Okay, atas line ni kita tahu ada satu point. Daripada point L1 tadi. Ada point, mana tadi? 2, 4, negative 3. 2, 4, negative 3 ni atas line. Tapi since dia parallel dengan line, so point yang sama pun duduk atas plane jugalah. Okay. Dan satu lagi dia ada V. Okay, V ni adalah vektor yang parallel dengan line. So since plane parallel dengan line, jadi plane pun dia akan parallel dengan V tu. Okay. So dia punya V dia apa sini tadi? 2i minus 3j plus 4k. Minus 3j plus 4k. Okay, so untuk hasilkan n, kita kena cross product any two vector atas ni lah. So yang pertama kita dah ada v. So satu lagi kita kena cari dulu vektor ni. Okay. Ni point apa tadi? A. Kita bagi nama so ni yang ni point R. Yang ini point saya letak T lah T. So kita kena cari dulu vektor RT ni. Okay, so RT sama dengan OT minus OA, OR. Okay, OT, OR ni adalah dia punya position vector lah. So OT ni 7, negative 3, 5. Okay, tolak dengan 2, 4, negative 3. Okay, so ni sama dengan 5, negative 7, 8. Okay, kemudian ni adalah RT. Okay, so untuk dapatkan N, kita kena cross product V dengan RT ni. Untuk dapatkan N. Okay, sebab V adalah vektor yang parallel dengan plane. RT pun vektor yang parallel dengan
dengan plane. So kalau kita cross product dua-dua vektor tu, dia akan dapat satu vektor yang perpendicular dengan V dan perpendicular dengan RT. So dia akan jadi N lah. Okay, so kamu buatlah proses cross product tu. So dia I. Okay, kalau kamu cross product terbalik pun tak ada masalah sebab dia just dapat yang arah berlawanan je lah. Okay, so kamu buatlah proses cross product tu. So kamu akan dapat dia sama dengan 4i plus 4j plus k. Okay, so ni dia punya n. So kita dah ada lah semua benda yang kita perlukan. A kita dah ada. So A tadi apa? 7i minus 3j plus 5k. Dan n dia sama dengan 4i plus 4j plus k. Okay, so untuk hasilkan equation plane, dia adalah r dot n equals to a dot n. So kita just dot product je. So soalan dia nak okay, Cartesian form. Okay, Cartesian form ni yang x, y, z tu. Okay, so kita dot dulu product r dengan n ni. Okay, r dot n tu adalah 7, negative 3, 5. Okay, dan sorry, balik. N dia 4, 4, 1. So sini pun kita dot product 7, negative 3, 5 dot product dengan n dia which is 4, 4, 1. So ni kita dot product dia sama dengan 28 minus 12 plus 5. Okay, dan di sini kita darab tu R ni adalah X, Y, Z. Okay, so dia sama dengan 4X plus 4Y plus Z. Okay, dan kita kira yang ni dia sama dengan 17 plus 5 16 plus 5 sama dengan 21. So dia sama dengan 4x plus 4y plus z equals to 21. So ni adalah equation of the plane yang kita cari tu. Okay, so tu bahagian B. Kemudian bahagian C, determine whether the line L2 okay, is parallel to the plane x plus 5y plus 3z equals to 5. So soalan ni dia just nak kita determine sahaja dia parallel ke tak dengan parallel dengan plane tu. Okay, so maksudnya line L2 okay, dan kita ada satu plane baru lah. Plane baru. Okay, kita letak nama dia pi 2. Okay, yang mana dia punya equation dia adalah x plus 5y plus 3z equals to 5. Okay, so kita nak determine whether line L2 bukan L1, L2 okay, ni dia parallel ke tak dengan plane ni. Parallel tu maksudnya dia selari. Maksudnya okay, so macam mana nak buktikan? Okay, pada line L2 ni maklumat yang kita ada dua. Satu dia punya point on the line tu, dan satu lagi adalah dia punya V. Okay, dan pada plane maklumat yang ada kalau dapat equation macam ni ada satu je maklumat yang kita boleh extract which is dia punya n. Okay, n ni adalah vektor yang perpendicular dengan plane. Okay, so kita kena guna dua maklumat ni lah untuk buktikan yang line L2 dan plane L2
plane pi 2 ni parallel. Okay, so dia akan parallel kalau N2 lah saya bagi N2 adalah perpendicular dengan V2. Kenapa macam tu pula? Tadi nak buktikan parallel tapi kenapa sini perpendicular? Okay, so kalau N2 perpendicular dengan line, okay, sebab arah line tu tak boleh lah kalau kita nak buktikan dia parallel dengan N ni sebab N ni dia adalah vektor yang perpendicular dengan plane. So dia berlawanan lah. Boleh faham kot ni So kalau line tu perpendicular dengan plane, dengan N, okay, so maksudnya dia akan parallel lah dengan plane tu. Faham kot? Ni line L2, ni plane L2. So kalau N is perpendicular dengan line, ataupun kita nak buktikan dia perpendicular dengan V tu lah. Okay. So dia akan bermaksud line tu akan parallel dengan plane. Benda ni kena bayangkan sikit lah. 3D Okay, so cara nak buktikan perpendicular adalah dot product dia mesti equals to 0. So kita just dot product lah. Okay, so N2 dot V2 kita tengok dapat tak equals to 0. Okay, so N adalah 1, 5, 3. Okay, so sini kalau kita extract dia punya N dia adalah I plus 5J plus 3K. Okay, dan line L2 ni kita ambil dia punya V lah. V dia yang ni. Okay, yang ini L2. 1, negative 2, 3. Okay, so 1, negative 2, 3. So kalau kita darab ni dia sama dengan 1 minus 10 plus 9. So equals to 0. So N2 dot V2 equals to 0. So that's mean line L2 ni adalah parallel dengan plane yang kita cari tu lah. Okay, so yang ni untuk soalan vektor Okay, so number 5. Soalan number 5 ni soalan dia soalan chapter 9 Okay, discrete random variable. Cuma yang ni dia daripada random experiment, kita kena form sendiri kita punya PDF. Okay, so untuk soalan ni kita kena faham lah situasi dia macam mana Okay, so soalan dia, a box contains 3 similar size ball colored yellow, red, yellow and green. Okay, so a game involves choosing 2 balls at random with replacement. Okay, a player will earn 5 score if red, okay, is chosen, 3 score if yellow is chosen, and 1 if a green ball is chosen. Okay, so dan dia punya outcome tu adalah score dia lah. Okay, so kita letak sini X ni adalah the score. Okay, score yang player tu ambil. So dalam kotak dia ada 3 bola. Okay, dia ada bola yang warna merah. Okay, warna yellow. Kalau nampak letak yellow ni. Okay, dan satu lagi. Kenapa satu lagi? Green. Okay, so ada 3 bola je. Cumanya setiap bola ni dia ada markah dah lah. Okay, so better kita letak markah dia kat atas bola ni siap-siap. So kalau dapat merah 5,
Kalau dapat yellow, 3. Kalau dapat green, 1. Okay, so setiap pemain tu dia akan ambil 2 biji bola lah. Cumanya dia kena ambil satu-satu sebab dia kata with replacement. Maksudnya kalau dah ambil satu bola, so dia akan ambil satu bola lagi selepas dia letak balik lah bola yang pertama tu. Okay, so sini kita boleh senaraikan lah dia punya outcome dia. Dia ada, basically dia akan ada outcome. Kita buat macam ni lah Kita buat table. Okay, sebab dia ada 3 possibility. Maksudnya kali pertama tu dia akan dapat red. Ataupun dia akan dapat 5 score. 5, 3 ataupun 1 untuk first ball yang dia keluarkan. Okay, dan second ball pun sama lah. Okay, sama, dia akan dapat sama ada 5, 3 ataupun 1. Sebab dia lepas ambil tu dia letak balik bola tu. Okay, so dia punya score dia sama ada dua-dua dapat merah. So ni dapat 10 lah. 10 score. Yang ni 8. Yang ini 6. Dia pun sama lah 8, 6, 4. Yang ini 6, 4, 2. Okay, so skor dia ada ni lah 10 sama ada paling kecil 2. Lepas tu 4. Lepas tu 6, 8 ataupun 10. Ni dia punya skor lah sebab X tu adalah skor dia. Okay, dan kita kena kira lah dia punya probability tu berapa Okay, walaupun soalan pertama ni dia yang pertama dia suruh show lah. Okay, probability of X equals to 6 ni adalah 1/3. Okay, so untuk dapat kesemua outcome ni, dia akan ambil 2 kali lah. Dan sebenarnya setiap bola ni, bila dia keluarkan, dia sama je. Dia semuanya adalah 1/3. Maksudnya bila dia ambil red tu keluar, 1/3, bila dia letak balik. Dan kalau dia nak dapatkan red sekali lagi pun, still 1/3. Okay, so dia just darab je lah. Okay, so maksudnya semua ni adalah 1/3 times 1/3 ataupun semuanya adalah 1/9. Dia punya probability ni untuk dapat setiap skor ni. Semuanya 1/9. Cuba dia kira lah, 2 ni ada sekali je. So dia punya probability dia adalah 1/9. 4 ni ada 2 kali. So dia twice 1/9 which is 2/9. 6 ni ada 3 kali. So dia 1/3 times 1/9 which is 1/3. Okay, dan 8 ni ada 2 kali. So dia 2/9. Dan 10 pun ada sekali je, 1/9. So ni dia punya probability. Okay, so yang pertama kita nak show yang probability of X equals to 6. Okay, adalah 1/3. So kalau based on kita punya pengiraan tadi, dapatlah 1/3. Ataupun kalau kita nak kira skor yang akan dapat 6 ni ada 3 case lah. Yang pertama sama ada dia dapat dua-dua yellow. Okay, dua-dua yellow. Signify ni red, yellow, green. Sama lah red, yellow, green. So 6 ni dia ada 2 keadaan. Sama ada first ball yellow, second ball pun yellow. Okay, case kedua kalau first ball green, second ball red ataupun first ball red, second ball green. Okay, ataupun ni pun boleh jugalah kalau nak buat nak buat tree diagram pun boleh. Okay, sebab dia 2 kali ambil tu. Kalau tree diagram yang pertama dia ada 3 outcome sama ada red, green ataupun yellow. Lepas tu dia akan ada lagi 3 lah. Red, green, yellow. Sorry, sepatutnya red, yellow, green. Tak apalah, sama je red,
green, yellow, red, green, yellow. So semua branch ni sama je, 1/3, 1/3 semua. Okay. So depend lah kamu nak represent tu macam mana. Tree diagram boleh, table pun boleh. So yang ni samalah, semuanya adalah 1/3 times 1/3. Okay, 1/3 times 1/3 sama 1/3 times 1/3. So kalau tambah semua ni sama dengan 1/3. Okay, so tu yang pertama. Can hence construct the probability distribution table. Yang inilah. Okay, kita dah form dah. Ini table dia. Okay, kemudian B. Okay, find the probability of getting the total score more than 6. More than 6 ni maksudnya greater than 6. Probability of X greater than 6. Tak ada equal pada 6. Okay, so kalau greater than 6 ni ada dua lah. Which is maksudnya dapat 8 ataupun dapat 10. So dia ada probability of X equals to 8 plus probability of X equals to 10. So equals to 8 ni sama dengan 2/9. Dan probability of 10 ni 1/9. So dia 3/9 ataupun 1/3. Okay, dan C, soalan senang je ni. Okay, find the probability of getting B. C, calculate the expected total that can be earned by a player. Okay, expect maksudnya EX lah. Dia nak suruh cari EX. Okay, so EX, formula dia adalah summation of X times its probability. So ni senang je lah, darab je. So yang pertama adalah 2, dia punya probability dia 1/9 plus 4 times 2/9 plus 6 times 3/9 ataupun 1/3 plus 8 times 2/9 and lastly 10 times 1/9. So kalau kita kira semua ni dia sama dengan 6. Okay, so ni soalan nombor 5. Okay, number 6. Still chapter 9. Okay, sebab chapter 9 ni dia ada 3 soalan. So kalau kamu ada masalah chapter 9 ni kena cepat-cepat lah ulang kaji sebab ni soalan yang paling banyak markah. Okay, so tadi number 5 pasal discrete. So number 6 ni dia akan pasal continuous lah. Okay, so soalan ni dia bagi continuous when the variable X has the cumulative. Ni CDF Okay, satu lagi nak pasang dia pilih F, dia CDF dia guna capital F kat situ. Okay, so A, find the median. So sebabkan kita ada CDF, so mudah sikit lah nak cari median ni. Okay, sebab kalau untuk CDF, formula median adalah FM equals to 0.5. Okay, dan since dia punya function dia ada satu je, so senang je, kita just ganti sahaja masuk ke dalam that function dan kita punya jawapan mestilah dalam range ni lah, between 0 and 3. Okay, so dia sama dengan 1/9 okay, 2m squared minus m cube over 3 equals to 0.5. Okay, so kita boleh bawa 9 tu ke sebelah kanan, so dia jadi 2m squared minus m cube over 3 equals to 9/2 ataupun 4.5. Okay, so kalau nak bahagi darab 3 pun boleh.
So dia jadi 6m squared minus m cube equals to 3 apa kita jadi 13.5. Okay, ataupun kalau nak simplify ni 13/5 ni sama juga dengan 27/2. Okay, kalau nak simplify lagi dia boleh jadi sini m cube dia sama dengan 12m squared minus 2m cube equals to 27. Kita boleh kita susun ni sama dengan 2m cube minus 12m squared minus 27 plus lah plus 27 equals to 0. Okay, so ni mungkin nampak complicated lah sebab dia cubic function. Tapi ni kamu boleh guna calculator sebab fungsi calculator dia ada soft cubic function juga kan. So kamu akan ambil degree dia 3 lah. So masukkan nilai A, B, C tak ada, dia terus D, 27. So kamu akan dapat M tu ada 3 nilai lah. Okay, yang pertama 5.5564. Yang kedua 1.7909 dan yang ketiga negatif 1.3548. Okay, since kita punya nilai, kita punya function ni dia between 0 and 3, so kita kena ambil nilai yang dalam range tu lah. So nilai yang dalam range tu adalah yang ini. Okay, so median dia M is 1.7909. Okay, so tu yang pertama, cari median. Okay, B, determine the probability density function of X. So dia suruh tukar daripada CDF jadi PDF. Soalan ni senang je. Okay, nak tukar PDF, CDF jadi PDF. So cara dia senang je, kita just differentiate sahaja setiap function ni. So dia ada 3 function Yang pertama 0, yang kedua 1/9, apa tadi? 2x squared minus x cube over 3 dan last kali 1. Okay, so kita just differentiate setiap satu ni je. So yang pertama kalau differentiate 0 lah. Okay, yang kedua differentiate 1/9 2x squared minus x cube over 3. Dia kalau differentiate dia sama dengan 1/9 ni biar je kat luar. So dalam ni jadi 4x minus 3 tu bawa depan so jadi x square. Okay, dia 4x minus x square. Dan yang last kali differentiate 1 equals to 0 juga. Okay, so dia punya PDF ada satu je lah function sebab yang lain tu 0 tu adalah otherwise. Okay, 0 otherwise. Okay, dan yang 1/9 4x minus x square ni adalah untuk the same interval lah which is 0 between 0 and 3. Okay. So ini soalan B nak cari daripada CDF ke PDF. So mudahnya kalau nak tukar daripada CDF ke PDF, differentiate sahaja. Okay, so itu yang pertama. Okay, kedua. Okay, yang ketiga adalah hence find the mode and the mean. Okay, so mean tu adalah EX lah EX. Okay, so mode ni mudah dia kalau kita sketch graph tu lah Kita sketch graph. Okay, dan sketch graph tu dia adalah untuk
kita nak the highest value lah of the PDF. Okay, so dia punya nilai dia adalah between 0 and 3. Okay, dan function dia adalah 4x minus x square ni. Okay, so kalau kita sketch, dia punya maximum value dia tu adalah dekat 2 Okay, sebab 4x minus x square ni equals to 0. Kalau kita solve, dia adalah ada dua intersection satu dekat satu dekat 0, satu lagi dekat 4. Okay, dan kalau ikut graf penuh dia macam ni lah. Ni kalau graf penuh dia maksimum dia sampai sini dekat 2. Tapi sebabkan kita punya graf ni dia setakat from 0 to 3, so bahagian ni kita tak ada lah. Yang ni dia sampai 3 je, dia tak sampai 4. So dengan sini 4 sepatutnya jadi 4. Dia setakat 3 je, so yang lain-lain tu 0. Okay. So mode dia adalah dekat the highest peak of the graph lah. Jadi mode dia 2. Okay, so itu yang pertama, cari mode. Okay, yang kedua adalah nak cari mean. Okay, so mean, untuk mean ni maksudnya EX lah So formula dia adalah integrate from negative infinity to infinity x times fx. So yang ini kita guna PDF. Okay, dan kita tak perlu lah integrate from negative infinity to infinity. Kita integrate bahagian yang ada function je lah. So yang ada function between 0 and 3. Okay, function dia 1 over 9 for x minus x squared tu. Okay, dan dia kena darab dengan x. Okay, so ni kita boleh simplify dulu. So kita keluarkan dia punya constant tu 1 over 9. Okay, from 0 to 3. So sini dia akan jadi 4x squared minus x cube. Okay, so kalau kita integrate, dia sama dengan 4x cube over 3 minus x to the power of 4 over 4. And then substitute dia punya limit tu. So limit dia ada between 0 and 3. And then kita substitute, so kita akan dapat jawapannya lah sama dengan 7 over 4. Okay, so ni dia punya mean. Okay. 11.45 dah Sebab dia kata ni 2 jam kan. So ngam-ngam lah tu. 2 jam. Okay, so itu C. Kemudian D, state the skewness of the distribution with reason. Okay, so sini kita ada maklumat tentang dia punya median. So median dia adalah 2. Median dia tadi berapa kita kira? Median dia adalah 1.79. Kurang gitulah. Okay, kemudian dia punya mode. Mode dia sama dengan 2. Dan mean, mean dia tadi 7 over 4 ataupun kalau dalam decimal dia sama dengan 1.75. So kalau kita tengok sini mode lebih besar daripada median dan median lebih besar daripada mean. So kita boleh guna sama ada mode ataupun median lah. Kalau kita nak compare, so mean lebih kecil daripada mode. Okay, ataupun dia ada way around, ataupun mean dia lebih kecil daripada median. So ni menunjukkan dia adalah negatively skewed. Okay, ataupun skewed to the left. Maksudnya
nilai tengah dia tu lebih ke kanan lah. So maksudnya ekor dia tu akan panjang ke sebelah kiri. Okay. So negatively skewed ni macam ni. Okay. Nilai tengah dia tu lebih besar daripada dia punya mean. Okay. Tak apalah. Dia ikut. Ni 2 markah Kalau tak dapat pun montam je lah Dia sama ada skewed to the left ataupun skewed to the right lah untuk soalan ni. Okay, soalan terakhir. Tak tahu sebab letak ni. So saya habiskan je lah Kalau dah ke-12 tu kamu nak left lah nanti kamu tengok balik dia punya rakaman. Okay, so number 7. Okay, ni dia ada banyak bahagian Okay, so tengok yang pertama dulu. The weight, okay, X gram can be a can of mushroom soup. A can of mushroom soup can. Dia ada flat sikit Bila nak bagi tahu mushroom soup ni dalam tin lah. Can tu dalam tin by a machine is normally distributed with mean 160 gram and the standard deviation 5 gram. Okay, so sini dia dah bagi tahu dah yang X tu adalah normal distribution, yang mana X ni adalah the weight of mushroom tu lah. Soup dalam can tu. Okay, ataupun berat tin tu lah sebenarnya Okay, so dia punya mean dia adalah 160. So mean is mu 160 dan dia punya standard deviation which is sigma is 5. So X is a normal distribution with mean 160 dan sigma squared dia 25 ataupun 5 squared. Okay, so ni dia punya distribution. Okay, so soalan dia adalah find the probability that the selected can contain more than. Okay, so untuk normal distribution dia tak kisahlah kalau tersalah simbol pun greater, asalkan dia greater lah. Okay, more than ni maksudnya greater than. More than ni sepatutnya dia equal, tapi untuk continuous sama je, dia equal tak ada equal adalah the same thing. So dia 168. So ni yang kita nak cari. Okay, so first kita tukar dulu jadi standard normal, tukar jadi Z. Okay, so dia sama dengan 168 minus the mean which is 160 bagi dengan standard deviation dia 5. Okay, so ni sama dengan probability of Z greater than 1.6 dan kita cari daripada table normal tu. Sebab dalam table tu case greater than, so kita akan dapat dia sama dengan 0.0548. Okay, ni A1 Okay, A2. Okay, determine the weight W such that the probability of X less than W is 0.012. So ni dia bagi probability, kita nak cari Y tu. Okay, so X less than W is equals to 0.012. Okay, so ini kita kena tukar dulu jadi Z. Tak boleh terus directly tengok daripada table lah So tukar jadi Z dulu. So Z is less than W minus 160 over 5. Okay, is equals to 0.0125. Dia pandai math 5 pula ni. 112. Okay, so kalau nak mudah tahu area probability ni macam mana, so kita cuba sketch dulu. Okay, so the case less than ni maksudnya kita akan lorek tu sebelah kiri lah. Okay, dan nilai dia ni adalah less than 0.5, maksudnya dia kat sebelah sini. So W minus 160 over 5 ni dia duduk di sebelah kiri lah, ataupun dia punya area tu adalah area yang ataupun dia nilai negatif. Okay,
So benda ni adalah equivalent dengan area yang di sebelah kanan. Okay, dia sama besar sebab dia simetri kan. So bila sebelah kanan dia adalah negative of W minus 60 over 5 ataupun dia 160 minus W over 5 lah sebab dia negatif. Okay, so benda ni adalah equivalent dengan probability of Z greater than 160 minus W over 5 is equals to 0.012. Kemudian kamu carilah daripada table, ada tak 0.012 daripada table. So from table, bila kamu cari, dia ada probability of Z greater than 2.26 yang equals to 0.012. Jadi maksudnya 160 minus W over 5 is equals to 2.26. Dan kamu simplify lah benda ni. So kita akan dapat W is equals to 148.7 gram. Okay, untuk weight of the W tu. Okay, so itu bahagian A. Okay, bahagian B, the weight Y gram a can of mushroom soup can by machine B is normally with mean mu dan standard deviation sigma. So kita bagi mean dan juga standard deviation. Sebab soalan ni dia nak suruh cari nilai mu dan juga sigma tu. Dan dia bagi maklumat kat sini, probability of Y less than 160 0.9901 dan greater than 159 is 0.9013. Okay, so B dia pakai distribution baru lah. Sebab dia machine baru. Cuma dia tak bagi mu dan juga sigma. Sebab itu yang kita nak cari. Cuma dia bagi maklumat probability of Y less than 160 is equals to 0.9901. Okay, itu satu maklumat. Satu maklumat lagi, probability of Y greater than 159 is equals to 0.9013. So kita ada dua maklumat. So ni lebih kurang macam soalan tadi lah. Cuma yang tadi kita cari nilai tu dekat Y tu. Sekarang ni kita nak cari mu dan juga sigma. So first tukar dulu jadi Z. So ni 160 minus mu over sigma is equals to 0.9901. Okay, dan kita cuba lukis dulu dia punya bell shape ni sebab kita nak tahu kedudukan apa yang kita nak cari tu ada kat mana. Okay, so ni less than maksudnya kita akan lorek dari kiri ke kanan lah. So maksudnya sebabkan dia punya probability ni greater than 0.5, so kedudukan 160 minus mu ni duduk di sebelah kanan ataupun dia positive value lah. Okay. Alright, so dia, tapi kita tak boleh dapatkan nilai ni daripada table lah sebab dia less than. So kita tukar kepada case greater than, dia adalah 1 minus probability of Z greater than 160 minus mu over sigma is equals to 0.9901. Okay, ni sepadam dulu. Dan kita susun balik, probability of Z greater than 160 minus mu over sigma is equals to 0.0099. Okay, dan ini kita boleh cari from table. So kalau kita cari dari table, probability of Z greater than 2.33 is equals to 0.0099. So that's mean 160 minus mu over sigma is equals to 2.33. Okay,
Okay, dan kalau kita simplify benda ni, sebab kita nak jadikan dia dalam bentuk equation, so dia 160 minus mu equals to 2.33 sigma is equals to yang ni lah, sama dengan equation ni. Okay, so ni first equation, kita tak boleh solve lagi yang ini. Okay, dan maklumat kedua adalah daripada probability of X greater than 159 is equals to 0.9013. Okay, so kita tukar dulu jadi Z. Ni Y So Z is greater than 159 minus mu over sigma is equals to 0.9013. Okay, so ni kalau kita lukis dia punya bell shape, okay, kita akan dapati kedudukan nilai ni 159 minus mu over sigma ni dia duduk sebelah kiri sebab dia greater than. Dan area dia tu lebih besar daripada 0.5. Okay. So untuk dapatkan area ni, dia equivalent dengan 1 minus probability of Z greater than, ambil yang sebelah kanan je lah, negative of 159 minus mu over sigma is equals to 0.9013. Okay. Dan kalau kita susun balik, dia adalah probability of Z greater than, so sini kita darab negatif tu masuk ke dalam, so dia jadi mu minus 159 over sigma is equals to 0.0987. Okay, dan kita cari benda ni dalam table. So from table, okay, probability of Z greater than 1.29 is equals to 0.0987. Okay, kedua belah kalau nak left boleh sebab saya nak habiskan rakaman ni. Okay, so maksudnya mu minus 159 over sigma is equals to 1.29. So kita susun balik, dia sama dengan mu minus 159 is equals to 1.29 sigma, second equation. Okay, so tadi kita ada first equation. First equation kita adalah 160 minus mu is equals to 2.33 sigma. Ni first equation. So bila kita solve these two equation, kita boleh dapatkan lah nilai mu dan juga sigma. So kita boleh tambah dua-dua ni. So first equation plus second equation. So kalau tambah dia akan jadi, yang mana mu ni akan hilang lah. So dia jadi 1 is equals to 3.62 sigma. So sigma is equals to 0.2762. Okay, so dapat nilai sigma boleh cari mu. So mu sama dengan 159.4. Lebih kurang itulah. Okay, so dapatlah nilai sigma dan juga mu. Okay, yang itu number 2 soalan B. Okay, soalan C. Okay, if 10 cans produced by machine A are selected at random, find the probability that exactly 1 can weight is less than 155 gram. Okay, so soalan ni dia dah jadi case binomial lah, yang mana sebab dia ada number of trial. Okay, so dia pakai N dia 10. Cuma dia apa yang di-define sebagai success tu adalah kalau the weight is less than 155. So first kita kena cari dulu probability yang itu. Kita kena cari dulu probability of X less than 155 ni. Okay. Sebab ni akan define kita punya probability of success.
So dia less than 155 minus 160 over 5. Okay, pakai yang X tadi. So dia sama dengan probability of Z less than negative 1. Okay, less than negative 1 ni dia equivalent dengan okay, less than sebelah sini. So dia equivalent dengan yang area di sebelah kanan. 1 lah. So dia sama dengan probability of Z greater than 1. So kalau cari pada table dia sama dengan 0.1587. Okay, so dia akan tukar jadi kepada, dia akan jadi new variable. Okay, cuma kalau tak nak keliru dengan X tu bolehlah guna variable lain, contohnya W. W ni adalah number of can yang weight dia less than 155 gram. Okay, so W ni adalah binomial distribution with n 10 dan probability of success dia 0.1587. Okay, dan soalan dia adalah find the probability exactly one can. Okay, find the probability exactly one can is weight less than 115 tu. So maksudnya dia nak suruh cari probability of W okay, equals to 1. So kalau equal ni boleh guna formula je lah. So dia adalah 10 choose 1 0.1587 to the power of 1 dan Q dia adalah 1 minus 0.15 ni, so sama dengan 0.8413 to the power of 9. So kalau kira ni sama dengan 0.3351. Okay, so itu je lah untuk hari ni. Mungkin dah ada left dah. Tak lagi. Okay, so thank you. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.